aku telah pergi ke Itali dan ke negara-negara terkecil di dunia, iaitu San Marino, Vatican City dan juga Monaco. Nickname untuk Nice ialah Nisa la Bella, yang bermaksud Nice the Beautiful. Assalamualaikum, welcome to my channel Meng Mahawangsa. Video hari ini ialah episod ke-17 Overland Malaysia ke England, di mana aku telah pergi ke Itali dan ke negara-negara terkecil di dunia, iaitu San Marino, Vatican City dan juga Monaco. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa share, komen dan like. Episod sebelum ni aku telah cerita pengalaman aku di mana aku telah explore Swiss Alps dengan kawan lokal aku di sana. Dan juga aku telah pergi ke negara Liechtenstein. So daripada Switzerland aku telah naik bas dan transit di Milan, naik train pula pergi ke Rimini, Itali. Aku ke Rimini sebab nak ke negara San Marino sebenarnya. Alang-alang aku explore lah dekat Rimini ni. Tapi time tu kat Rimini hujanlah pula. Dan ada satu masa tu aku tersangkut selama 2 jam jugalah dekat bus stop sebab hujan lebat gila. Rimini ialah seaside yang terkenal di kalangan lokal Italian dan juga orang Europe. Tapi hari tu hari hujan, so tak ada orang lah kat pantai. Aku telah bermalam kat Rimini, tapi motif aku sebenarnya untuk pergi ke San Marino yang hanya 45 minit dengan bas. San Marino ialah microstate yang terdapat di dalam negara Itali. Microstate ialah negara berdaulat yang kecil yang biasanya mempunyai populasi yang sikit ataupun dan kawasan tanah yang kecil. San Marino merupakan negara kelima terkecil di dunia dan yang ketiga terkecil di Europe, dengan jumlah kawasan tanah 61.2 km persegi dan mempunyai populasi seramai 34,000 penduduk. Mengikut tradisi, San Marino merupakan republik berperlembagaan tertua di dunia yang masih wujud sejak penubuhannya pada tahun 301. Pada asalnya, Santo Marinus meninggalkan Pulau Rab bersama-sama sahabatnya Leo dan pergi ke Rimini sebagai tukang batu. Setelah ditindas kerana menyebarkan agama Kristian, Santo Marinus telah pergi ke Monte Titano dan telah membina sebuah gereja, dan daripada situ dia telah mendirikan kota dan negara San Marino. Selepas San Marino, aku telah pergi ke capital city Itali, iaitu Rome. Aku pun telah naik train untuk pergi ke Rome. Ini sebenarnya kali kedua aku pergi ke Itali, tetapi aku tak pernah pergi ke Rome lagi. Dan semestinya lah aku nak tengok Colosseum. Bila aku sampai Rome ni memang menakjubkan, sebab bandar dia sendiri rasa macam museum. Rome merupakan capital city untuk Itali dan juga bandaraya terbesar yang mempunyai paling ramai penduduk di Itali, iaitu dengan 2.7 juta penduduk. Dan Rome ni boleh dikatakan telah menjadi settlement manusia yang utama hampir selama 3 milenia ataupun 28 abad. Mengikut Roman mythology, Rome mula ditubuhkan pada 753 BC. Tetapi mengikut arkeologis pula, memang Rome ni wujud lama lagi lah daripada tu. Ia merupakan capital city untuk Roman Empire yang dianggap sebagai bandar imperial dan metropolis yang pertama di dunia. Dekat Rome ni memang nampak jelas lah bangunan-bangunan yang bercirikan Renaissance. Ini kerana Rome telah menjadi tempat utama Renaissance. Renaissance ialah fasa zaman pembaharuan di Eropah, di mana ia merupakan zaman pergerakan budaya yang bermula dari sekitar abad ke-14 hinggalah abad ke-17. Ia telah bermula di Itali pada akhir Middle Ages ataupun zaman pertengahan dan kemudian telah merebak ke seluruh Eropah. Renaissance melambangkan kelahiran semula Eropah dari tempoh ketandusan yang agak lama dengan kebangkitan dari segi perdagangan, penjelajahan, seni ukir, lukisan, muzik dan juga sains. Dekat dalam bandar Rome ni ada negara terkecil di dunia, iaitu Vatican City. Nak pergi Vatican City ni senang aja, cuma langkah aja masuk. Sebab memang ada satu bahagian tu, St. Peter's Square, memang untuk turis melawat. Selain pada tu, memang ada tembok besar lah sebagai sempadan Vatican City.
Vatican City mempunyai keluasan tanah 0.44 km persegi dan penduduknya seramai 1,000 orang. Kebanyakannya terdiri daripada ahli-ahli Church Vatican. Vatican City dibentuk pada tahun 1929 melalui perjanjian Lateran di antara pemerintah Itali dan Takhta Suci. Vatican City merupakan pusat Takhta Suci dan pusat pentadbiran Gereja Roman Katolik sedunia. Dan kita hanya dibenarkan masuk ke St. Peter Basilica dan juga muzium dia, tetapi memang ramai orang beratur. Kalau korang dapat peluang untuk pergi, berbaloi jugalah, lagi-lagi bagi peminat seni dan juga sejarah. Dekat dalam Basilica ni memang gah dalam dia. Boleh nampaklah kekayaan Vatican semua kat dalam ni. Dan muzium dia juga terdapat koleksi-koleksi seni yang hebat, terutamanya Roman sculptures dan seni lukis daripada zaman Renaissance. Dekat Itali ni aku banyak travel lompat train pada waktu malam sebab itulah paling murah. So daripada Rome aku telah pergi Monaco naik train pada waktu malam, aku telah transit kat Genoa dan juga kat Ventimiglia dekat border Itali France, dan selepas tu ke Monaco. Memang tak tidur lah aku sebab kena transit pada pukul 4 pagi dan pukul 7 pagi. Dan dekat Monaco aku hanya day trip sajalah sebab Monaco ni antara negara yang termahal jugalah. Monaco terletak di dalam negara France dan dekat sajalah dengan border Itali-France. Monaco ialah negara berdaulat dan merupakan negara kedua terkecil di dunia dengan luas kawasan negara 2.1 km persegi dan populasi seramai 38,000 orang, di mana hanya 10,000 orang sahaja adalah warga negara Monaco. Dan sebab ini juga Monaco telah menjadi negara terpadat di dunia. The House of Grimaldi telah memerintah Monaco sejak tahun 1297 dan hanya pada 1861 Monaco telah diiktiraf sebagai negara. Monaco memang terkenal sebagai tempat kasino, tetapi dalam undang-undang negara, penduduk-penduduk di Monaco tidak dibenarkan berjudi, hanya turis dan foreign resident sahaja dibenarkan. Dan di Monaco terdapat racetrack F1 yang terkenal di dunia kerana sirkuit dia berada di jalan raya di dalam bandar Monaco sendiri. Dan pada hari yang sama aku telah pergi dan bermalam dekat Nice, France, hanya 15 minit naik train. Nickname untuk Nice ialah Nissa la Bella yang bermaksud Nice the Beautiful. Memang cantiklah bandar dan pantai dekat Nice ni dan semestinya penuh dengan turis. Nice merupakan bandar raya kelima paling ramai penduduk di France dengan populasi 340,000 orang. Dan yang peliknya di Nice, secara kebetulannya, aku telah berjumpa dengan adik kepada chef terkenal di dunia iaitu Gordon Ramsay. Semasa aku tengah jalan-jalan, dia lah yang tegur aku dulu. Dia cakap, "Hey, nice shirt." Aku telah pakai baju yang ada tulisan "I see dead people" daripada Sixth Sense. Dan daripada situ kita orang startlah berborak. Dia pun telah bagi tahu yang dia ni adik pada Gordon Ramsay. Memang mamat ni ada rupa Gordon Ramsay, tapi aku tak percaya sebab dia macam homeless jugalah dekat situ. Dia ada kata yang dia dah travel dunia ni selama 10 tahun dan cara dia cerita juga dia pun ada masalah relationship lah dengan abang dia ni. Dan selepas aku dah habis berborak dan berpisah daripada dia, aku terus pergi check internet tengok info ni betul ke tak. Tengok-tengok memang betul. Memang Gordon Ramsay ada adik yang mempunyai masalah dadah. Termasuk jugalah adik dia ni pernah masuk jail di Indonesia sebab dadah juga. Alright guys, itu sahaja cerita pengalaman aku dekat Itali dan juga pergi ke negara-negara terkecil di dunia. Episod seterusnya aku telah ke Spain pula dan berjumpa dengan kawan aku yang aku travel sama-sama di Tibet dan kita orang terpisah kerana earthquake, iaitu Albert dan Martina. Dan Albert telah bawa aku explore maksud sebenar Catalonia. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa komen, share dan like. Alright guys, thank you for watching. See you on my next video.